Sambutan Aidiladha di beberapa negeri turut berlangsung sederhana dengan ibadat solat sunat dilaksanakan dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP. Di Kota Baru, Tengku Mahkota Kelantan, Tengku Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra berangkat menunaikan solat sunat Aidiladha bersama hampir 1,000 jemaah di Masjid Muhammadi. Keberangkatan tiba baginda disambut Menteri Besar Dato' Ahmad Yaakob dan Mufti Kelantan Dato' Muhammad Syukri Muhammad. Solat sunat berkenaan diimamkan Imam Besar Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan Mai Muhammad Hana Pizi Abdullah. Manakala khutbah dibacakan oleh Datuk Muhammad Syukri menyeru umat Islam agar sentiasa tabah ketika berdepan dengan ujian COVID-19 yang dianggap masih kecil berbanding pengorbanan dan ujian yang dihadapi oleh para Nabi dan Rasul. Di Negeri Sembilan, Ananda Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir, Tunku Besar Sri Menanti Tunku Ali Redaudin dan Tunku Zain Al-Abidin berkenan menunaikan solat sunat Aidiladha bersama kira-kira 400 jemaah di Masjid Diraja Tuanku Munawir. Solat dipimpin Imam Masjid berkenaan Syamil Izzuddin Muhammad Yusuf Al-Hafiz. Ibadat kurban turut dilaksanakan dengan sejumlah 10 ekor lembu di perkarangan masjid itu selain 5 lembu dikurbankan di Istana Besar Sri Menanti. Seramai 50 petugas melaksanakan kerja berkenaan mengikut SOP yang ditetapkan.